ibu nak ikat janji dengan ibu. Apa jadi sekalipun, ikat akan jaga rumah anak yatim ini. Apa kata kalau awak jual dia tanah? Saya takkan jual tanah. Abang akan usahakan apa sahaja yang boleh selamatkan Samsul. Apa tujuan Encik nak jumpa dengan Samsul? Saya pun nak Samsul sihat macam kanak-kanak yang lain. Kalau awak bagi saya peluang, saya janji. Saya akan sayang awak. Saya akan jaga awak. Sepenuh jiwa saya. Saya bukan saja nak bagikan anak-anak. Saya nak bagikan awak juga. Apa yang diaturkan untuk saya itu adalah yang terbaik untuk saya. Apa pendapat awak kalau saya jadi suami awak? Abang tak pernah minta Ika tolong abang apa-apa pun sebelum ni. Kali ini je abang nak minta tolong dengan Ika. Ika tolong jangan terima lamaran Yusof. Ini akan buktikan apa yang dia akan buat itu salah. I'm Eva. Prefer Yusof lagi. What a small world, right? Orang saya tak tahu kesamanya komplot dengan ayah awak untuk ambil tanah saya.